Nama saya Yusri bin Zena. Umur saya 43 tahun. Di sini orang panggil saya Atan. Saya kerja nelayan, buka tunda dah lama dah. Kalau kata Datuk Seri Najib ni, memang kita berasa dia ni kira prihatin, betul-betul prihatin lah. Macam rumah ni, kami dah minta dah lama dah. Berapa puluh tahun dah kami minta. Bila kita ambil Barisan Nasional, kita ambil balik tempat ni, dia mai dia tanya lawan. Kita minta kat dia, okey dia umum. Kita akan bagi rumah. 304 buah rumah dia bagi. Bila PM buat macam ni, dapat rumah, ada bilik, anak-anak pun dah selesa lah. Bila kita buat bangga sebab PM dia berjiwa rakyat, dia mai jumpa kita semua. Kita boleh luahkan perasaan kita kepada dia. Apa yang kita nak, apa yang kita rasa, dia boleh terima pendapat kita. Saya berasa bangga ada PM macam ni. Terima kasih banyak-banyak kepada Datuk Seri Najib kerana bagi rumah kepada kami dan prihatin kepada seluruh nelayan di Malaysia. Terima kasih banyak-banyak.